Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbi ajmain. Amma ba'd. Terima kasih kepada timbalan pengerusi tetap yang dihormati tuan guru Datuk Haji Hashim bin Jasin Mushidi Ampas yang berhormat Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Hawang Presiden PAS, Saf Pimpinan-Pimpinan PAS, Perwakilan-Perwakilan Utama Parti Islam S Malaysia kali ke-67 dan hadirin-hadirat yang rahmati sekalian. Seterusnya Muktamirin, Alhamdulillah kita panjat dapat berkumpul eh, dalam Utama yang merupakan raya ketiga bagi ahli PAS. Saya mulakan dengan firman Allah dalam surah Al-Imran ayat 103. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نِعْمَتُ الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار Wa kuntum ala syafah hufratim minan nari fa'an qazakum minha. Kazalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Mahfumnya firman Allah dan berpegang teguhlah kamu sekalian kepada tali Allah, ugam Islam. Dan janganlah kamu bercerai belai dan kenanglah nimat Allah kepada kamu ketika kamu bermusuh-musuhan semasa jahiliah dahulu. Lalu Allah menyatukan hati kamu sehingga kamu bersatu padu dengan nikmat Islam. Maka jadilah kamu dengan nikmat Allah itu orang Islam bersaudara. Dan kamu dahulu telah berada di tepi jurang neraka disebabkan kekufuran kamu semasa jahiliah. Lalu Allah selamatkan kamu dari neraka itu disebabkan nikmat Islam juga. Demikianlah Allah menjelaskan kepada kamu ayat-ayat keterangannya supaya kamu mendapat petunjuk hidayat. Ayat yang baca jelas menunjuk dua perintah penting pertama berpegang teguh dengan tali Allah dan jangan berpecah belah daripada tali Allah Islam menjadi petunjuk untuk kita bersatu ataupun kita berdamai dan nabi menjadi sebagai contoh dan kita lihat sirah nabi kalau melibatkan peribadi maka nabi bersabar tetapi kalau melihat melibatkan hak Islam syariat Islam hukum Islam nabi bertegas merah dan tidak boleh dilawan Itulah peranan PAS sebagai pendamai. Saya sidang muktabirin yang dihormati sekalian. Saya wakil Asabikun As menyokong penuh ucapan dasar Datuk Seri Tuan Guru Presiden iaitu Islam penyatu umah, menyatukan umah. Merujuk ucapan dasar Tuan Guru Presiden Islam sebagai pendamai. Dari muka surat 15 -16 amat disokong dan didukung. Kita dalam pas mempunyai pengalaman pahit manis bagaimana penyatuan ummah memberi keberkatan. Kita pernah dalam tahun 50-an besar mempunyai kerjasama dengan parti negara tahun 73 dan 78 dengan Perikatan Nasional, dengan Barisan Nasional, 90-an Akatan perpaduan ummah, 99 dengan Barisan Alternatif, Pakatan Rakyat dan 2020 MN dan PN itu semua memberi kebaikan dan kemenangan kepada Islam. Manakala kita juga mengalami sahat pahit eh di mana tahun 70-an eh di mana kita berpecah sehingga akhirnya timbul parti-parti sepihan PAS dan akhirnya jatuh kerajaan Islam Kelantan eh pada tahun 1979. Ah begitu juga tahun 2018 Pakatan Harapan dapat menguasai sebabkan persekitaan kita dan dari segi dalaman pula tahun 2015 sebahagian pemimpin PAS yang terlampau cerdik maka mereka terpinggir, terkeluar daripada parti. Itu antara saat-saat pahit. Jadi kita amat menyokong penuh Islam sebagai pendamai. Para mutabirin sekalian, PAS sebab bukan saja menjadi penyatu di sebalik perpecahan politik Melayu tetapi menjadi tenaga utama pembentukan kerajaan baru di atas runtuhan kerajaan PH pada 23 Februari 2020. PAS yang memainkan peranan besar dalam pembentukan muafakat nasional pada 14 September 2019 dan juga penubuhan kerajaan perikatan nasional pada 1 Mac 2020. Kemudian turut mendukung kerajaan baru pimpinan Datuk Seri Ismail Sabri dan menggantikan Tan Sri Muhyiddin Yassin peranan PAS mainkan ini bukan sahaja untuk menyatukan umat Melayu Islam tetapi untuk memastikan kepentingan nasional dapat dipertahan dan digugat oleh anasir-anasir yang tidak bertanggungjawab, semua ini merupakan peranan PAS sebagai pendamai demi Islam kita telah melalui saat pengalaman politik yang sangat mendebalkan sepanjang 22 bulan pemerintahan PH menyaksikan bagaimana elemen teras kenegaraan seperti hak-hak orang Melayu, kedudukan agama Islam, kedaulatan raja Melayu dicabar oleh dasar-dasar liberal mereka. Usaha mereka menerapkan konsep Malaysia Malaysia telah membuat seluruh kontrak sosial yang digubal ketika negara ini di asas hampir terungkai. Mereka melupakan kepentingan dasar tindakan afirmatif di dalam kestabilan hubungan kaum sehingga jadi 13 Mei 69 diambil pengajaran. Kebangkitan pemikiran turut, liberal turut menggugat kedudukan Islam sebagai agama persetuan di mana ia dicabar oleh konsep kebebasan tanpa batas yang ditajuk oleh Barat. Bahkan raja-raja Melayu yang menjadi payung negara turut dipersoalkan kedaulatan mereka. Maka dengan ini peranan kita sebagai pendamai lebih lagi untuk memastikan bahawa Islam terjaga terbela dan terus gemilang di atas segala-galanya. Asabikun menyokong kuat keputusan, pemimpin PAS untuk mengekalkan moto pertahankan PN dan perkukuhkan MN. Asabikun juga mengharapkan pimpinan PAS sebagai pendamai muslim. Begitu juga semua ahli di setiap peringkat untuk mendamaikan di antara UMNO bersatu agar agenda Melayu Islam terus diperkasakan agar meneruskan usaha ke arah penyatuan umat supaya kita dapat menghalang PH yang dimonopolikan oleh DAP untuk kembali berkuasa di Malaysia. Bersatu teguh, bercerai, kahwin balik. Bercerai, roboh. Bersekutu, bertambah. Semula, semula, semula. Bersatu teguh, bercerai, roboh. Bersekutu, bertambah, mutu. Takut nampak. Asabikun bersedia menyumbang segala kepunyaan dan pengalaman untuk manfaat perjuangan Islam. Uh, sidang mutabirin yang dirahmati Allah pesan Datuk Seri Tuan Guru dalam utama convention Asabikun yang julung-julung kali diadakan. Setiap orang mempunyai peranan, mesti melibatkan diri dalam perjuangan. Sama ada yang duduk yang tak boleh bergerak di rumah, punya peranan yang harus digerakkan. Sekurang-kurangnya berdoa, bercakap atau yang boleh menulis-menulis apa saja situasi libatkan diri dalam perjuangan. Kalau ada harta, sumbangkan harta untuk mempertahankan dan menegakkan Islam. Dan sekadar ingatan sidang Asabikum Malaysia merupakan satu badan yang menghimpunkan para pejuang PAS yang telah mencapai usia emas bagi melanjutkan perjuangan untuk jemaah di samping menyalurkan seluruh pengalaman bagi membantu generasi muda PAS khususnya membenda kekuatan dan menegakkan Islam. Pesan pengurusi Asabi Kundat, Datuk Dr. Mahfuz Muhammad. Dengan adanya kerjasama anak muda yang penuh semangat dan kebijaksanaan orang tua, ini dapat membangkitkan golongan yang bakal mengembalikan kemenangan Islam yang dijanjikan. InsyaAllah. Allahu Akbar. Walaupun Azhar Bukun tak disebut eh, dengan jelas dalam ucapan dasar, kita yakin setiap pembina PAS sedar Asabikun ni berperanan, bertenaga dan mempunyai kekuatan untuk menyumbang dalam perjuangan Islam. Mungkin sebahagian golongan asabikun telah berusia dan secara fizikal lemah. Namun jasawan yang selalu disebut oleh Pak Suki, jasawan ini perlu dikenang dan dimahfaatkan, diletakkan dalam hati. Wasabikun nasabikun ulaikal mukawrabun. Orang yang dahulu menjahut perintah Allah. Mereka lah yang dahulu masuk dalam syurga Allah. Dan mereka lah orang yang didekatkan oleh Allah Al-Waqi'ah Sekian saja ucapan Perbahasan saya, semoga ada kebaikan Dan manfaat bersama, yang baik itu datang Daripada Allah dan yang lemah dan kurang Daripada kelemahan di saya, saya mohon ampun dan maaf Aku luqawli hadha wa astaghfirullah Azim, li walakum wa al-sa'idil muslimin Wa astaghfiru innahu Wal-ghafuru rahim Wa bilai taufiq hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh